Hari ini, lebih 2,000 satelit mengelilingi bumi. Ia mengumpulkan maklumat sejelas mungkin agar manusia dapat memahami fizikal bola angkasa yang menjadi kediaman mereka. Namun, pada kurun ke-12 Masihi, bumi digambarkan dengan keadaan sebenarnya tanpa teknologi angkasa oleh seorang ilmuwan Islam dari Morocco. Morocco, bahagian utara Afrika paling hampir dengan wilayah selatan Eropah. Generasi awalnya menyaksikan perpindahan tamadun Islam ke Eropah berdasarkan kedudukan geografi itu. Hari ini, mereka hidup dengan mempertahankan tradisi dan warisan sejak zaman berzaman walau diasak arus kemodernan. Antara tradisi itu ialah budaya mencari ilmu. Universiti Muhammad ke-5, antara universiti terawal di Morocco, melahirkan ramai ilmuwan generasi baru bagi mengisi keperluan masa kini. Ia tradisi yang diwarisi daripada era kegemilangan tamadun Islam ketika seorang ilmuwan muncul dari Morocco. Nama ilmuwan itu diabadikan pada sebuah dewan kuliah di universiti ini. Sharif Al-Idrisi melakakan peta dunia dan menggambarkan keadaan bumi dengan kedudukan yang sebenar ketika Eropah masih diselimuti zaman kegelapannya. Ironinya, sumbangan Idrisi lebih dimanfaatkan oleh Eropah dan Barat. Malah tingkalan Idrisi sukar dikesan di dunia Islam, khususnya dari sumber Arab. Hakikat itu diakui oleh Profesor Dr. Syaban Ahmad yang mengkaji latar belakang Idrisi. إن معلوماتنا حول الشريف الإدريسي عامة هي معلومات قليلة جدا، بل نقول بأنه نادرة، لأن المصادر العربية لم تتحدث عن الشريف الإدريسي. Pada abad ke-21, nama Idrisi digunakan untuk sebuah perisian komputer, sistem maklumat geografi yang dibangunkan di Amerika Syarikat. Nama itu dipilih berdasarkan sumbangan besar Idrisi dalam bidang geografi. Perisian itu diguna secara meluas seluruh dunia, termasuk Universiti Malaya, sebuah institusi pengajian tinggi terawal di Malaysia. Pelajar dari jabatan ini didedahkan dengan perisian Idrisi bagi mendalami bidang pemetaan, khususnya untuk memahami imej geografi dari satelit. Mereka diselia oleh pakarnya, Profesor Maria Mustafa Kamal Idris. Al-Idrisi terkenal sebagai seorang yang memberikan satu peta ataupun menjanakan peta yang lebih sistematik berbanding peta-peta terdahulu. Ia dapat dilihat dengan jelas pada peta Idrisi. Dia melakarkan aliran sungai, kedudukan tanah tinggi dan tasik, memuatkan maklumat bandar-bandar utama serta sempadan sesebuah negara. Bagi mendapatkan maklumat terperinci seperti yang dikumpul oleh Idrisi pada hari ini memerlukan belanja yang besar. Khususnya dengan penggunaan teknologi pendirian jauh atau remote sensing. Teknologi ini mulai diperkenalkan pada kurun ke-20, iaitu 800 tahun selepas Idrisi. Satelit sumber utama menghantar maklumat yang diperlukan seperti kajian permukaan bumi, penentuan kedudukan global, meramalkan keadaan cuaca dan untuk pemetaan.
Walaupun Eropah dan Barat menonjol dalam teknologi angkasa, namun sebagai wakil dunia Islam, Malaysia memiliki pusat pendirian jauhnya sendiri yang beroperasi di Kuala Lumpur, dikenali sebagai MAKRES. Dengan menggunakan teknologi remote sensing dan teknik geography information system ataupun sistem maklumat geografi dan modeling teknik, kita dapat menghasilkan peta, misalnya peta yang spesifik yang diperlukan. Pemetaan dengan teknologi ini mempercepatkan proses maklumat serta imej digital yang lengkap bersama sempadan politik, aliran sungai, tanah tinggi dan kedudukan bandar. Namun, Idrisi memiliki maklumat seperti itu pada petanya sebelum manusia mampu meneroka ruang angkasa. Tanpa usaha gigih dan semangat cintakan ilmu, dia tidak mungkin dapat melakukannya. Nama sebenar Idrisi ialah Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad. Al-Idrisi, gelaran bagi keluarganya. Dilahirkan di Ceuta, terletak di bahagian utara Morocco. Ceuta, sebuah bandar pelabuhan, menjadi persinggahan utama kapal-kapal dagang yang melalui Selat Gibraltar. Ketika di bawah kerajaan Islam, ia dikenali sebagai Ceuta. Namanya ditukar kepada Ceuta setelah menjadi sebahagian wilayah Spanyol. Sejak itu, ia menjadi tumpuan pelancong Eropah menghayati keindahan pantai Laut Mediterranean di sini. Pada kurun ke-12, Idrisi turut menghabiskan masanya menikmati pemandangan laut yang sama. Ketika itu, pantai Ceuta dipagari oleh kubu pertahanan akibat ketidakstabilan perkembangan politik semasa. Namun, kehadiran Idrisi ke pinggir Laut Mediterranean itu kerana tarikan dalaman yang kuat pada kapal pedagang di Pelabuhan Ceuta. Dia menyimpan hasrat untuk mengetahui keadaan negara asal pemilik kapal yang berlabuh itu dan menanam cita-cita mengembara ke sebalik ufuk yang menelan pemandangan kapal-kapal dari penglihatannya. Hasratnya menjadi kenyataan apabila Idrisi melanjutkan pelajaran ke Cordoba di Spanyol atau dikenali sebagai Andalusia. Suasana Cordoba ketika itu tidak selesu keadaannya hari ini. Ia pusat perkembangan ilmu bagi dunia Islam di Eropah. Peranan Masjid Cordoba pula tidak sekaku fungsinya masa kini. Ia mengumpulkan umat Islam di sekitar Cordoba setiap waktu solat. Selain menjadi tempat ibadah, ia berperanan sebagai universiti yang melahirkan ramai ilmuwan Islam dalam pelbagai bidang. Di sinilah Idrisi menimba pelbagai ilmu pengetahuan, khususnya dalam bidang geografi dan menjadi seorang pakar yang menghafal Al-Quran. Ketajaman ilmunya menjadikan dia dihormati di Eropah dan dunia Islam. Ilmu yang dikuasainya cuba dikembangkan di Ceuta, namun hasrat itu tidak kesampaian kerana keadaan semasa di bandar kelahirannya yang tidak berpihak kepada Idrisi. Al-Idrisi adalah nama keluarga yang pernah memerintah Morocco sebelum ia digulingkan. Idrisi pula berasal dari keluarga itu. Ketokohannya disalahartikan sebagai ancaman politik. Oleh itu, dia berhijrah ke negara bukan Islam, menyebabkan sumbangannya dilupakan. يرى بعض الباحثين على أنه السبب في سكوت المصادر عن ذكر الشريف الإدريسي نظرا لعلاقته بالعالم النصراني وخاصة بصقلية
وبالكاثوليكيين، فكان فعلا هناك موقف يعني إذا أردنا من العلماء المسلمين لذكر أو الحديث حول الشريف الإدريسي. Hakikatnya tekanan arus politik waktu itu memaksa pecinta ilmu seperti Idrisi berhijrah ke Sisili yang pernah menjadi sebahagian daripada wilayah Islam. Palermo, ibu kota Sisili, pernah digelar kota seribu masjid kerana bilangan umat Islam yang ramai mendiami kawasan itu sebelum ia jatuh ke tangan kerajaan Norman. Idrisi memilih untuk ke Sisili selepas kejatuhan pemerintahan Islam disebabkan sikap cintakan ilmu oleh Raja Norman ketika itu bernama Roger II. يعني كان يحب المسلمين ويحب الحضارة الإسلامية والثقافة الإسلامية، ولهذا فإنه ترك للمسلمين الحرية للعيش في صقلية وبالتالي قرب منه مجموعة من العلماء، وكان من بينهم وأشهرهم هو الشريف الإدريسي الذي سيقوم لهذا الملك روجر بكتابة كتابه أو بعض كتبه المشهورة في هذه الفترة. Roger kedua membiayai kajian Idrisi bagi menghasilkan peta dunia yang baru. Idrisi turut menerangkan kedudukan bumi di angkasa kepada Roger. Dia menggunakan telur dalam analoginya. Bumi diibaratkan seperti kuning telur dikelilingi bahagian putihnya, sebagaimana bumi terapung dikelilingi cakrawala. ما هو أهم وهو أنه وضع لنا لأول مرة ما يمكن أن نسميه بالقرص أو الكرة الأرضية الفضية، والتي جمع فيها الشريف الإدريسي مختلف المعلومات حول العالم، وحول أيضا ضم فيها مجموعة من الخرائط التي كانت موجودة بين يديه، وضمها ككل في كتابه الذي يسمى بنزهة المشتاق في اختراق الآفاق. Berdasarkan analisa ratusan peta lama dan berpandukan ayat Al-Quran berkaitan geografi dan astronomi, Idrisi mencipta sebuah glob untuk memahamkan Roger II. Dia meletakkan kedudukan negara-negara di dunia pada tempatnya dengan tepat, bermula dari benua Eropah hingga ke China di benua Asia. Malangnya, glob itu musnah dalam pemberontakan di Sisili selepas kematian Roger II. Perkembangan bidang kartografi atau pemetaan semakin maju menerusi penciptaan alam seperti theodolite. Ia membolehkan topografi atau muka bumi sesuatu kawasan dilakarkan pada peta mengikut keadaan sebenarnya. Selain itu, peralatan seperti sistem penentuan kedudukan global atau GPS mampu menyalurkan maklumat kedudukan, kelajuan dan masa dari 24 buah satelit yang disistemkan untuk fungsi itu. Maklumat berkenaan membolehkan peta yang lebih tepat dihasilkan dari semasa ke semasa mengikut perubahan struktur dan komposisi bumi. Namun, peralatan canggih ini belum tercipta ketika Idrisi menghasilkan peta-petanya. Dia menggunakan khidmat pelukis yang turut serta dalam eksplorasi mengumpul maklumat geografi tajaan Roger II. Beliau juga pernah menceritakan tentang keadaan di Sudan, keadaan bandar-bandar seperti Timbuktu yang sebenarnya didengar daripada
pelayar-pelayar ataupun eksplorasi-eksplorasi yang terdahulu daripada beliau. Tapi sumbangan beliau dalam konteks yang begini adalah beliau dapat memetakan, melakarkan kawasan-kawasan ini walaupun daripada pendengaran-pendengaran dan penceritaan ke dalam satu peta yang tepat dan yang sebenar dengan keadaan di bumi. Pelayar ketika itu menggunakan alat menyamai fungsi sextant hari ini bagi mendapatkan jarak lokasi yang dituju. Selain penggunaan alat astronomi seperti astrolab dengan bahagian-bahagian tertentu, bahagian utamanya dinamakan mater bermaksud ibu. Manakala plate dengan latitud negara yang dituju mempunyai garisan ufuk, garisan altitude, garisan sartan dan garisan jadi. Sementara rete, kepingan teratas bersama lakaran kedudukan bintang utama mewakili sfera samawi. Bacaan kedudukan ditentukan oleh bahagian ini. Plate negara yang dituju diletakkan pada mater diikuti rete dan rule untuk memastikan latitud kapal menerusi ketinggian matahari atau altitude bintang pada garisan meridian. Ia membantu Idrisi memetakan persimpangan Sungai Nil. Dalam satu kes, beliau menempatkan persimpangan Sungai Nile di bawah garisan Khatul Istiwa. Ini adalah perkara yang sebenar. Sebelum memasuki Mesir, pecahan Sungai Nil bertemu di Khartoum, ibu negara Sudan. Sungai Nil di Mesir berpunca daripada dua batang sungai yang dikenali sebagai Sungai Nil Putih dan Sungai Nil Biru. Sungai Nil Putih mengalir dari negara Uganda yang terletak di Afrika Timur. Sementara Sungai Nil Biru berpunca dari negara Ethiopia yang berada di sebelah timur laut benua Afrika. Kedua-dua sungai itu mengalir ke Sudan dan bertemu di Khartoum yang terletak di bawah garisan Khatul Istiwa. Penetapan kedudukan itu menolak teori punca Sungai Nil seperti dakwaan Ptolemy, tokoh kurun pertama Masihi, yang mengatakan Sungai Nil berpunca dari sebuah bukit di bulan. Idrisi menggunakan kedudukan latitud atau garis lintang pada peta serta glob yang dihasilkannya. Latitud telah diguna sebelum Islam. Namun Idrisi mengemaskinikannya bagi menjelaskan perbezaan iklim negara-negara dunia. Garisan latitude yang dilukis secara arbitrari di dalam peta sebenarnya kerap kali digunakan untuk menentukan keadaan iklim, keadaan cuaca pada kawasan-kawasan di utara dan di selatan Khatul Istiwa. Jadi pembahagian yang begitu juga menggambarkan kefahaman beliau tentang negara-negara yang berbeza. Oleh itu, nama Idrisi diangkat sebagai tokoh geografi zaman pertengahan oleh Barat. Malah, bukunya dicetak berulang kali oleh mereka dalam bahasa Perancis, Spanyol dan Inggris. Adalah tidak mustahil peta Idrisi digunakan oleh pelayar-pelayar Eropah seperti Christopher Columbus ketika mencari laluan ke Asia, khususnya untuk merentasi Lautan Hindi. Namun, perkara itu tidak dinyatakan secara rasmi oleh mereka.
استفاد الأوروبيون والغرب استفاد كثيرا من جميع هذه المصادر، وخاصة ما دمنا نحن في إطار الحديث عن الشريف الإدريسي استفادوا من كتب الجغرافيا للقيام بمجموعة من الاكتشافات ومجموعة من الكشوفات الجغرافية حول إفريقيا وحول آسيا وحول مجموعة من المناطق التي كانت بالنسبة لهم مناطق نائية، مناطق بعيدة. ويجب أن نثير ونستغل الفرصة هنا أن نثير إشكالية اللي هي أساسية جدا، وهو أنه فعلا اهتم الغربيون بهذه المصادر وقاموا بترجمتها إلى لغات مختلفة، ولكن ما هو أساسي بالنسبة لنا نحن كعالم إسلامي أو كباحثين أيضا، وهو أنه مجموعة من هذه المصادر ظلت كما هي بدون تحقيق. Al-Idrisi, permata yang bersinar di bumi asing. Dia tetap menyumbang kepada tamadun ilmu walau tidak berpeluang menyumbang di tempat sendiri.